Okay, sebelum kita lock, kita kena tekan sini ada satu button. So, tekan, kita tarik. Okay, ini macam dah single lock lah. Kalau nak double lock, kita tekan dalam button ni. Jadi dah double lock, kalau kita nak unlock, kena buka dalam dulu. Luar tak jadilah. Lepas buka ni, baru buka yang ni. Okay, okay dah siap. Kalau kita lock satu saja, itu masa brake pun dah tak boleh tekan. Kereta dah boleh start. Okay, kalau nak start balik, kita release balik ni lock. Okay. Thank you.